Apa DeFi? Pernah dengar tak pasal DeFi ataupun Decentralized Finance? Adakah DeFi akan mengubah landscape finance kita? Hi, hello, welcome back to DYLB's channel. So, hari ni topik menarik kita adalah DeFi ataupun Decentralized Finance. Okay guys, hari ni saya akan menerangkan bahasa yang sangat kompleks iaitu DeFi, Decentralized Finance kepada bahasa yang lebih mudah difahami. DeFi ataupun Decentralized Finance adalah sistem financial yang masih baru. DeFi juga adalah open to anyone ataupun sesiapa sahaja boleh terlibat dalam sistem financial ni. Ia juga tidak memerlukan intermediary ataupun someone in charge dalam sistem tersebut. Untuk membangunkan sistem DeFi ataupun Decentralized Finance, kita memerlukan tiga elemen penting. Yang pertama, kriptografi. Yang kedua ialah blockchain. Yang ketiga, smart contract. Bagi yang tidak faham mengenai smart contract, you all boleh refer kepada video saya yang sebelum ni iaitu mengenai smart contract. Hari ni, kalau you all tengok, semua sistem financial kita adalah berpusat ataupun centralized finance seperti bank, stock market, insurance dan lain-lain lagi. Sistem centralized finance ni dikawal oleh seseorang ataupun person in charge di dalam organisasi tersebut. Sistem ini juga terdedah kepada risiko fraud, mismanagement dan corruption. Basically, DeFi adalah sistem kewangan yang tidak berpusat ataupun tiada intermediary ataupun tidak ada central authority yang mengawalnya. Ia menggunakan aset decentralized seperti cryptocurrency yang mana ia boleh diprogramkan secara automatik. Ini membolehkan terciptanya decentralized exchange, lending and borrowing services, insurance company, stablecoin, yield farming dan liquidity pool. Dan ada banyak lagi juga financial services yang tidak mempunyai owner ataupun dikawal oleh sesiapa pun. Okay guys, pelbagai produk yang terlibat dalam DeFi secara kolektifnya disebut sebagai open finance kerana ia adalah ekosistem yang mana blockchain, digital asset, open protocol disatukan dengan struktur kewangan konvensional. You all masih confused? Don't worry guys, saya akan cuba untuk terangkan mengenai DeFi lebih lanjut lepas ni. Untuk mewujudkan DeFi sistem, kita memerlukan infrastructure untuk programming dan running decentralized services. Kita sangat bertuah kerana Ethereum dah ada pun platform do it yourself ataupun DIY untuk menulis decentralized program ataupun dikenali sebagai DApps, dApps. Dengan menggunakan Ethereum, kita boleh menulis kod komputer yang automatik atau dikenali sebagai smart contract. Ia digunakan atau decoding untuk menulis perkhidmatan financial yang hendak kita cipta. Ini bermaksud kita boleh menentukan sebarang rules ataupun boleh coding apa-apa sahaja rules yang kita hendak buat di dalam sesuatu aplikasi. Once kita deploy ataupun menyebarkan rules tersebut di dalam Ethereum network, kita tidak lagi mempunyai kontrol terhadap rules yang telah kita cipta. Ini dinamakan immutable ataupun tidak boleh diubah. Once kita dah ada sistem seperti Ethereum untuk membuat dApps, maka kita boleh membangunkan decentralized finance system kita sendiri. Okay guys, apa kelebihan ataupun tawaran DeFi ni? Anyway, DeFi menawarkan untuk mengawal aset ataupun fund anda sendiri. Walaupun kebanyakan firma fintech ataupun new age bank menawarkan untuk memberikan kawalan kepada users, realitinya you all masih percaya kepada mereka untuk menguruskan aset ataupun fund you all. Objektif DeFi adalah untuk memastikan you all boleh mengontrol sepenuhnya fund ataupun aset you all sendiri. Ini boleh dilaksanakan kerana ia menggunakan teknologi blockchain dan decentralized. Di dalam DeFi, sesiapa sahaja boleh store, trade and invest di dalam teknologi blockchain dengan selamat dan menerima pulangan lebih baik daripada sistem kewangan tradisional. Oleh kerana tiada orang tengah ataupun intermediaries, maka you all boleh kontrol aset dan fund you all sepenuhnya dengan sendiri. Guys, this is not a financial advice. Trade at your own risk. Lately ni, DeFi menjadi perbualan ataupun topik hangat untuk semua orang. Lebih banyak sistem decentralized, maka user tidak lagi perlu bergantung kepada intermediaries ataupun orang tengah untuk menguruskan fund dan aset mereka. Apa-apa pun, sistem DeFi akan memberikan lebih ketelusan berbanding CeFi ataupun centralized finance system. Antara kelebihan DeFi adalah security
ataupun more secure, semuanya online dan digital, tanpa sempadan ataupun borderless, everyone is accepted ataupun semua orang diterima untuk memasuki sistem, open source code dan decentralized. Kalau ikutkan, pasaran DeFi ataupun decentralized finance ni sangatlah kecil berbanding dengan financial system yang ada. DeFi juga telah meningkat dengan jayanya semenjak tahun lalu. Dengan adanya banyak projek financial yang menggunakan dApps, kita mungkin akan dapat mencapai sistem financial yang benar-benar tidak berpusat atau decentralized, di mana conventional financial services saling berpasi dengan aset digital dan teknologi blockchain. Kita tidak tahu, mungkin beberapa tahun akan datang, kelebihan yang ada pada DeFi akan membuatkan sistem kewangan global berubah daripada CeFi kepada DeFi. Okay guys, thank you for watching DYL Biz channel. Saya dalam misi untuk menyebarkan maklumat dan informasi mengenai cryptocurrency dan fintech. Keep watching and don't forget to subscribe, like and share for more videos like this. See you guys on the next video. Bye bye.